Azharina. Azhar. Kehidupan sunyi di sebalik sorotan cahaya. Pada usia 40 tahun, ketika kebanyakan wanita mengecap kematangan hidup, Azharina Azhar, penyanyi bersuara emas yang pernah memukau ribuan peminat, kini memilih berdiam diri dalam bayang-bayang. Dunia masih mengingati dentuman vokalnya di pentas-pentas besar, kemenangan yang menggema, dan air mata kegembiraan sewaktu namanya diumumkan sebagai juara pertandingan nyanyian. Namun, di sebalik tabir gemilang itu, ada sesuatu yang tidak diketahui ramai, sesuatu yang sunyi, sesuatu yang menyakitkan. Dan ia tidak melibatkan hanya karir, tetapi seluruh makna hidup. Tiada siapa menjangka bahwa seorang bintang sepertinya, dengan segala pencapaian dan penghargaan, memilih untuk mengurung diri, memutuskan hubungan dengan dunia hiburan yang membesarkan namanya. Rumahnya kini tidak lagi dipenuhi oleh dentingan piano atau tawa sahabat handai, tetapi sunyi dan terlalu kaku. Dalam diam, Azharina menyimpan luka yang tidak berdarah, bukan luka tubuh, tetapi luka jiwa. Dan siapapun yang melihat ke matanya kini akan tahu wanita ini sedang menanggung satu beban yang tidak tertanggung oleh kata-kata. Azharina tidak pernah menceritakan secara lengkap tentang penderitaannya, namun mereka yang dekat dengannya tahu kehidupan pribadi penyanyi ini bukan seindah lagu-lagunya. Kematian orang tersayang yang datang berturut-turut, tanggung jawab sebagai ibu tunggal yang berat, serta tekanan dalam industri yang kejam, semuanya membentuk satu dinding yang memisahkannya dari dunia luar. Di puncak kemasyhuran, Azharina sering berkata, "Saya kuat," tetapi kebenarannya dia telah lama lelah, terlalu lelah. Lagu-lagunya yang penuh emosi kini menjadi cerminan sebenar jiwanya, rapuh dan remuk. Setiap bait lirik yang pernah dilantunkan kini seperti jeritan batin yang tidak pernah didengari. Pernah satu ketika, beliau mengaku tidak lagi merasa apa-apa bila menyanyi. Seolah-olah jiwa saya tidak ada di situ, katanya dalam satu temu bual lama yang kini menjadi nostalgia pilu. Dan sejak itu, dia perlahan-lahan hilang dari pandangan umum, bagaikan daun yang gugur tanpa disedari. Orang bertanya, kemana menghilangnya Azharina? Mengapa diam begitu lama? Mengapa tidak lagi muncul di kaca televisyen atau media sosial? Jawabannya rumit dan penuh kesedihan. Azharina memilih kesunyian karena hanya di dalamnya dia dapat mengobati dirinya. Dunia luar, baginya, terlalu bising, penuh harapan yang tidak dapat dia penuhi, dan terlalu banyak penilaian yang menyakitkan. Kesepian menjadi ruang perlindungan, walaupun ia juga menyeksakan. Dalam kesendiriannya, dia coba menulis, mencoret diari yang tidak pernah dibaca sesiapa, menyimpan gambar-gambar lama sebagai peneman malam. Sesekali, dia merenung potret dirinya ketika muda, tersenyum, penuh cahaya, dan tertanya-tanya, di mana hilangnya semua itu? Hidup yang dahulu disaluti kemilau kini terasa kosong. Tidak ada sorakan peminat, tidak ada tepukan gemuruh, hanya bisikan hati yang semakin lemah. Azharina pernah berkata bahwa dunia hiburan boleh membina dan membunuh dalam satu masa yang sama. Ia memberi ketenaran tetapi meragut kebebasan. Ia mengangkat tetapi juga menghumban. Dan dalam kes Azharina, ia menghumban ketika dia sedang mencari pegangan. Tiada tangan yang menyambut, tiada bahu yang sudi dipinjam. Justru, dia belajar untuk berdiri sendiri, walaupun dalam runtuhan. Hari-harinya kini dipenuhi dengan rutin yang sunyi. Bangun pagi, menjaga anak angkatnya, menyiram pokok, dan duduk memandang langit. Kadang-kadang dia menyanyi perlahan untuk dirinya sendiri, hanya untuk mengingatkan bahwa suara itu masih wujud, tetapi tidak lagi untuk pentas. Bukan untuk dunia, hanya untuk jiwanya yang luka. Setiap kali ulang tahun kelahirannya tiba, tidak ada sambutan besar. Hanya sepotong kek kecil, sehelai doa, dan renungan panjang tentang apa yang telah pergi.
Azharina kini hidup bukan untuk dikenali, tetapi untuk bertahan, untuk terus bernafas. Dan walaupun ramai merindui kehadirannya, dia tahu tidak semua kehilangan dapat dijelaskan. Ada kehilangan yang tidak berbentuk, dan itu yang sedang dia rasakan. Kehidupan Azharina Azhar pada usia 40 tahun bukanlah kisah glamour seperti dahulu. Ia adalah kisah tentang kekuatan yang tenang, tentang pertarungan dalam diam, dan tentang wanita yang pernah bersinar kini merawat luka di balik tirai senyap. Dia tidak perlukan simpati, hanya pemahaman. Dan barangkali satu hari nanti dia akan kembali. Bukan sebagai seorang bintang, tetapi sebagai seseorang yang telah memeluk semula dirinya yang sebenar. Dan hingga hari itu tiba, kita hanya mampu menunggu dan mendengar gema sunyi yang ditinggalkan oleh suara yang pernah menyentuh jiwa berjuta orang. Sudah memasuki usia 40 tahun, Azharina Azhar menjalani kehidupan dengan cara yang tidak pernah dirancangnya. Perlahan, sunyi, dan sangat bertentangan dengan karakter vokalnya yang dahulunya penuh tenaga. Tahun-tahun terakhir ini menjadi saksi perubahan besar dalam hidupnya, bukan karena kemasyhuran, tetapi karena kehilangan dan kesadaran mendalam tentang makna kehidupan sebenar. Saat orang lain menyambut usia 40 dengan pesta dan harapan baru, Azharina menyambutnya dengan mata yang lelah dan hati yang dikerat berjuta pertanyaan yang tidak terjawab. Perubahan mula terasa sejak awal tahun itu, ketika kesehatan ibunya mula merosot secara drastik. Wanita yang menjadi tonggak kekuatannya sejak kecil, itu tidak lagi sekuat dulu. Disitulah Azharina mula mengurangkan semua aktiviti seni. Tiada lagi persembahan langsung, tiada rakaman baharu, malah undangan eksklusif pun ditolak dengan senyuman pahit. Dalam senyap, dia kembali ke rumah ibunya di kota Kinabalu, tempat segalanya bermula. Bukan sebagai artis, tetapi sebagai anak perempuan yang kini menjadi penjaga kepada satu-satunya insan yang paling dia sayangi. Setiap pagi, dia akan duduk di sisi katil ibunya, menyuap ubat, menyikat rambut yang semakin menipis, dan berbicara tentang masa lalu, masa kecil mereka yang penuh kesempitan namun bahagia. Azharina pernah mengakui, inilah masa-masa paling tenang dalam hidupnya, tetapi juga paling menyakitkan. Melihat seseorang yang pernah menjadi segalanya perlahan-lahan hilang di depan mata adalah satu beban yang tidak semua mampu galas. Dan dia galasnya seorang diri, tanpa publicity, tanpa tangisan depan kamera. Ketika ibunya akhirnya pergi, dunia Azharina runtuh. Hari itu, dia tidak menangis. Hanya duduk diam di sisi katil, menggenggam tangan yang sudah dingin, dan berbisik, "Terima kasih kerana sentiasa tunggu saya pulang." Sejak hari itu, Azharina tidak lagi sama. Dunia seni tidak lagi memiliki tarikan untuknya. Panggilan-panggilan media yang bertalu-talu hanya dibalas dengan jawapan pendek. "Saya perlukan masa." Tetapi tidak ramai yang benar-benar faham bahawa masa yang dimaksudkan itu mungkin tidak akan pernah cukup. Sahabat-sahabat lama seperti Bob Yusuf dan Jacqueline Victor cuba menghubungi, menawarkan sokongan, tetapi Azharina mula menjauh. Dia tidak lagi hadir ke mana-mana majlis, tidak mengangkat telefon, bahkan rakan seperjuangan seperti Misha Omar yang dahulu rapat pun sukar menemuinya. Ia bukan kerana sombong, tetapi kerana Azharina sudah penat menjelaskan apa yang dia sendiri belum mengerti. Perasaan kosong yang datang menghantui setiap malam. Walaupun di sekelilingnya tiada siapa. Ia seperti kehilangan arah dan tidak tahu ke mana hendak dituju. Anak angkatnya yang semakin membesar menjadi satu-satunya sumber kekuatan yang tinggal. Di usia 40, Azharina menjadi ibu sepenuh masa. Menghantar ke sekolah, memasak sendiri, membantu kerja rumah. Dia cuba mencipta dunia kecil yang damai, walaupun dalam hati tetap ada badai.
Dia mengelak dari bercakap tentang industri hiburan kerana terlalu banyak luka di sana. Pernah satu malam, ketika menonton rakaman lama dirinya menyanyi di pentas, dia hanya mampu berkata, "Siapa wanita itu? Aku kenal dia, tapi dia sudah pergi." Tahun itu juga, dia mula menulis puisi, bukan untuk diterbitkan, tetapi untuk meluahkan sesuatu yang tidak boleh disebut. Dalam puisi-puisinya, muncul nama-nama yang dahulu pernah mewarnai hidupnya. Ada yang kembali dalam ingatan sebagai sahabat, ada sebagai cinta yang tidak kesampaian, tetapi semua itu kini hanya tinggal dalam kata-kata. Menulis menjadi terapi yang perlahan-lahan menyembuhkan, tetapi tidak menyelamatkan. Azharina tahu ada luka yang akan kekal selamanya. Tidak lama kemudian, timbul kabar angin yang mengatakan dia sakit. Tetapi dia tidak pernah mengesahkan. Tubuhnya memang semakin kurus, matanya semakin dalam, dan suaranya tidak lagi sekuat dulu. Namun, dia terus menolak untuk memberi kenyataan. Baginya, diam adalah cara terbaik untuk menjaga maruah diri. "Saya bukan milik dunia lagi," katanya kepada seorang wartawan yang berjaya menemuinya secara pribadi. "Saya milik mereka yang masih percaya bahwa hidup ini bukan hanya tentang gemerlap pentas." Beberapa peminat setia cuba menghidupkan semula nama Azharina di media sosial. Mereka memuat naik video lama, menyanyi semula lagunya, malah menulis puisi untuknya. Tetapi respons dari Azharina tetap sama, diam. Hanya sesekali, dia akan menyukai satu komen atau berkongsi satu kenangan di Instagram Story yang hilang selepas 24 jam. Seolah-olah dia mahu dikenang, tetapi tidak mahu dijadikan tajuk utama lagi. Seolah-olah dia hanya ingin hadir sebagai bayang-bayang, cukup untuk diingati, tetapi tidak cukup untuk disentuh. Seorang produser muda pernah menghantar lagu khas untuk mengajak Azharina kembali merakam suara. Lagu itu bertajuk "Kembali Tapi Tidak Sama". Namun, lagu itu tidak pernah dirakam. Dalam satu nota ringkas yang ditulis tangan, dia hanya berkata, "Saya sudah kembali, tapi saya benar-benar tidak sama." Begitulah kehidupan Azharina Azhar ketika menginjak usia 40. Bukan kisah kegemilangan, tetapi kisah tentang mencari makna, kehilangan diri, dan perlahan-lahan cuba menerima bahwa tidak semua bintang perlu bersinar selamanya. Ada yang lebih tenang bila memilih untuk jadi langit malam, sunyi, tetapi tetap memayungi dunia. Di dalam rumah sederhana 2 tingkat yang terletak di pinggir kota Kinabalu, langsir warna kelabu muda bergoyang perlahan ditiup angin pagi. Sebuah jam lama tergantung di dinding ruang tamu, berdetik dengan bunyi halus yang hanya dapat didengari apabila rumah benar-benar sunyi. Di sudut meja kayu lusuh dekat jendela, terdapat satu cawan putih yang berisi teh tanpa gula. Teh yang sama yang diminum Azharina setiap pagi, sejak ibunya masih ada. Cawan itu sudah sumbing di tepi, namun dia enggan membuangnya. "Cawan ini Mak suka," katanya perlahan, seolah berbicara dengan bayang yang masih menghuni rumah itu. Setiap pagi, selepas menghantar anak ke sekolah, Azharina akan duduk di situ, membaca semula surat-surat lama yang ditulis ibunya kepadanya ketika dia berada di Kuala Lumpur. Tulisan tangan itu sudah pudar, tetapi dia masih mengingati tiap baitnya. Kadangkala, dia menyentuh kertas itu dengan jari gemetar, mengusapnya seolah-olah ia mampu menghidupkan kembali suara yang telah tiada. Satu kenangan yang kerap kembali adalah bau minyak rambut ibunya. Bau yang melekat pada bantal usang di bilik sebelah. Dia tidak mencuci bantal itu, walaupun warnanya sudah kusam. Bau itu menjadi semacam penenang, seperti pelukan yang tidak lagi wujud. Di dalam bilik itu, ada sehelai baju kurung lama yang masih tergantung, dan di atas rak terdapat sikat kayu yang giginya sudah rosak. Semua itu bukan sekadar barang.
Mereka adalah potongan jiwa yang dia cuba simpan, walaupun dunia di luar sana sudah lupa siapa Azharina Azhar. Dia bukan lagi wanita yang mengenakan solekan tebal atau mengenakan busana glamour di pentas. Kini, dia sering kelihatan dengan selendang nipis yang menutup separuh rambutnya, berkain batik, dan berselipar getah. Namun siapapun yang pernah menyaksikan dia berdiri di pentas satu ketika dahulu, pasti tidak akan keliru. Langkahnya tetap anggun, meskipun perlahan. Matanya tetap dalam, meskipun penuh kerinduan. Sesekali dia ke pasar pagi, memilih sendiri ikan dan sayur, sambil menjinjing beg kain lusuh dengan corak bunga kecil. Peniaga-peniaga sudah mengenali wajahnya, namun tidak ramai yang menyapa. Ada yang berbisik, "Itu Azharina, kan?" Tetapi tiada siapa yang berani mengganggu. Mereka tahu dia hadir dengan dunia sendiri, sebuah dunia yang tidak memerlukan sorakan. Setiap hujung minggu, dia akan membawa anaknya ke pantai, tempat yang menjadi lokasi kenangan masa kecilnya. Di sana, sambil duduk di atas tikar menghadap laut, dia akan menyanyi perlahan, bukan lagu baharu, tetapi lagu-lagu lama dari zaman Saloma dan Rafeah Buang, lagu-lagu yang diajar oleh ibunya. Anak kecil itu akan mendengar, kadang-kadang menyanyi sama, walaupun tidak faham sepenuhnya liriknya. Itu satu-satunya waktu di mana senyuman Azharina kelihatan ikhlas, seolah-olah sebentar dia kembali menjadi dirinya yang dahulu. Namun malam adalah bahagian paling sukar dalam hari-harinya. Bila rumah sudah sepi dan hanya bunyi cengkerik menemani, Azharina akan menulis diari. Tulisannya kadang panjang, kadang hanya satu ayat. "Hari ini, saya coba bahagia, tapi ia tetap rasa kosong." Atau, "Saya rindu suara saya, tapi saya takut untuk menyanyi lagi." Diari itu penuh dengan calitan emosi yang tidak tersusun. Ketawa, tangis, marah, rindu, semuanya dalam helaian yang disimpan di bawah bantal. Kadangkala, dia membuka peti kenangan yang disimpan dalam almari. Di dalamnya terdapat keratan akhbar lama, anugerah-anugerah yang berdebu, gambar-gambar dengan selebriti lain, dan sekeping surat yang ditulis oleh arwah bapanya sebelum beliau meninggal. Azharina membacanya setiap kali hatinya terlalu berat, seolah-olah itu satu-satunya suara lelaki yang benar-benar memahami dirinya. "Kau tidak perlu jadi seperti orang lain. Cukup jadi Azharina yang kami banggakan." Dan begitulah dia menjalani hari-hari pada usia 40. Dalam diam, dalam rutin yang perlahan, tapi penuh makna. Dia bukan legenda yang mahu dilupakan, tetapi wanita yang mahu hidup sebagai dirinya sendiri, dalam ruang kecil yang dicipta dari serpihan luka dan cinta. Setiap langkahnya mungkin tidak lagi disorot kamera, tetapi di hati mereka yang pernah terkesan dengan suaranya, Azharina masih hidup, tidak sebagai bintang yang berkilau, tetapi sebagai manusia yang memilih untuk jujur dengan dirinya sendiri. Jika Anda berjalan melewati rumahnya suatu hari nanti dan terdengar suara kecil menyanyikan lagu Alergi Sepi, berhentilah seketika. Mungkin itu bukan sekadar lagu. Itu adalah jiwa yang masih bertahan, berbisik kepada dunia yang satu ketika dahulu pernah memujanya, dan kini sedang cuba memahaminya semula. Namun, di sebalik kesunyian yang terlihat jelas dalam gaya hidup Azharina, ada sesuatu yang lebih dalam, lebih rumit, dan tidak ramai yang menyadari atau berani bertanya. Beberapa kejadian aneh mula berlaku sekitar pertengahan tahun itu, membuatkan mereka yang rapat mula bertanya-tanya. Kenapa dia tiba-tiba menjual beberapa barang pribadi berharga tinggi, termasuk seutas rantai berlian hadiah daripada pertandingan nyanyian dahulu? Kenapa dia memadam hampir ke semua foto lama di media sosialnya, termasuk gambar-gambar arwah ibunya? Dan kenapa dalam diari yang tertinggal, terbuka sekali-sekala di ruang tamu, ada satu nama yang sering ditulis berulang kali? Arman? Tiada siapa tahu siapa Arman. Bukan ahli keluarga, bukan rakan selebriti.
Bahkan nama itu tidak pernah dikaitkan dengan Azharina sebelum ini. Namun, nama itu muncul dengan cara yang begitu konsisten, kadang-kadang digaris, kadang-kadang dicoret, dan di satu muka surat hanya tertulis. Kalau Arman tahu semuanya, apa dia akan buat? Misteri itu menjadi semakin dalam apabila seorang jiran ternampak Azharina pada suatu malam lewat, berdiri lama di luar rumah, memegang sesuatu di tangannya sambil berbicara, seperti sedang bercakap dengan seseorang yang tidak kelihatan. Ketika ditanya keesokan harinya, dia hanya tersenyum dan menjawab, "Kadang-kadang orang mati pun datang balik bila kita rindu sangat." Kata-katanya bergema di kepala jiran itu selama berhari-hari. Lebih mengejutkan, pada minggu-minggu berikutnya, posmen melaporkan bahwa dia sering menerima surat bertulis tangan tanpa alamat pengirim. Surat itu, menurut beberapa sumber yang tidak rasmi, tidak pernah dibuka dan hanya disimpan dalam laci terkunci. Dalam satu kunjungan oleh sahabat lamanya, Azharina dikatakan berkata dengan nada perlahan, "Bukan semua surat perlu dibaca. Ada surat hanya untuk mengingatkan kita bahwa kita pernah disakiti." Apa yang sebenarnya berlaku? Siapa Arman? Apa yang ada dalam surat-surat itu? Mengapa dia kelihatan semakin jauh, tidak hanya dari industri hiburan, tetapi juga dari realiti? Semua persoalan ini terus berlegar-legar dalam kalangan mereka yang pernah mengenali dan mencintainya sebagai seorang artis dan wanita penuh emosi. Beberapa wartawan cuba menyelidik lebih dalam, tetapi setiap cubaan menemui jalan buntu. Azharina kini hidup dalam dunia yang dikawal rapi. Tidak ada panggilan yang dibalas, tidak ada wawancara yang diterima, dan semua penampilan umum dibatalkan pada saat akhir. Ketika sebuah stesen televisyen cuba menghubunginya untuk program penghargaan, wakilnya hanya menjawab pendek. Dia tidak mahu dikenang seperti itu. Dan entah dari mana, timbul kabar bahwa dia pernah mengunjungi satu tempat rawatan perubatan alternatif di utara Thailand. Kononnya bukan kerana penyakit fizikal, tetapi untuk melepaskan sesuatu yang lama. Tidak ada sesiapa dapat mengesahkan sama ada cerita itu benar atau sekadar desas-desus. Namun, sejak kepulangannya dari lawatan itu, Azharina berubah lebih sunyi. Dia tidak menyanyi langsung walau sebaris lagu, bahkan kepada anaknya. Anak angkatnya, satu-satunya manusia yang kini menjadi cahaya dalam hidupnya, pun tidak banyak tahu. Dalam satu perbualan pendek dengan seorang guru sekolah, si anak pernah berkata, "Mama selalu tulis, tapi tak bagi saya baca." Dia kata, "Satu hari nanti, kalau saya dah besar, saya akan faham." Faham apa? Azharina menyembunyikan apa dari dunia dan dari anaknya sendiri. Apakah rahsia yang terlalu berat hingga perlu dikunci dalam kata-kata yang belum masanya untuk dibuka? Banyak tanda soal, tetapi tiada satu pun jawapan. Dia kekal sebagai enigma. Seorang penyanyi yang pernah berdiri megah di puncak industri, kini memilih untuk duduk di tepi dunia, mengukir kesenyapan menjadi bahasa. Setiap hari yang berlalu bukan membawa penjelasan, tetapi membuka lebih banyak lapisan teka-teki. Dan bagi mereka yang masih mengikuti setiap bayang yang ditinggalkan oleh Azharina, satu perkara menjadi semakin jelas. Kisah ini belum selesai. Dan mungkin tidak pernah akan benar-benar selesai. Malam itu, angin dari bukit meniup langsir rumah Azharina perlahan, menyentuh bahunya yang diselubungi selendang hitam nipis. Dia duduk di meja yang sama, di mana selama berbulan-bulan dia menulis, bukan lagu, bukan puisi, tapi sesuatu yang dia sendiri tidak pernah pasti akan diserahkan kepada siapa. Sebuah sampul coklat terbuka di hadapannya, penuh helaian kertas bertulis tangan, beberapa daripadanya sudah luntur dakwat, ada juga yang berkedut terkena titis air mata lama. Di satu sudut meja, terletak jam poket antik, tidak berdetik lagi. Ia sudah lama mati,
Tetapi Azharina tidak pernah menggantikannya. Jamni berhenti pada masa yang sepatutnya. Dia pernah berkata perlahan tanpa menjelaskan lebih jauh. Dari kejauhan, bunyi azan maghrib berkumandang. Cahaya jingga matahari terakhir menyelinap masuk melalui celah tingkap, menyiramkan siluet samar pada dinding rumah. Azharina tidak bergerak, hanya memejam mata untuk seketika, seolah mendengar sesuatu yang tidak didengari orang lain. Suara? Lagu? Atau mungkin kenangan yang tiba tanpa diundang? Anaknya sudah lama tidur di bilik atas. Di tangannya sebelum tidur, ada sebuah buku sketsa yang dipenuhi lukisan potret wanita bermata sayu. Tidak ada label nama, tidak ada tajuk, hanya coretan kecil di bawah setiap gambar. Masih menunggu. Di halaman belakang rumah, terdapat satu pasu bunga kertas yang daunnya mulai gugur. Ditanam oleh seseorang yang tidak pernah disebut dalam mana-mana ceritanya. Siapa dia? Tidak ada sesiapa tahu. Tetapi setiap pagi, Azharina akan menyiramnya tanpa gagal. Kadang-kadang, dia berbisik sesuatu pada bunga itu, sesuatu yang tidak pernah dicatatkan di atas kertas, tidak pernah dilafazkan di hadapan sesiapa. Malam itu juga, sehelai surat lama dijumpai dalam buku catatannya, tiada nama pengirim, tiada tarikh. Hanya satu baris tulisan tangan. Jika engkau membaca ini, mungkin sudah tiba masanya. Masanya untuk apa? Untuk kembali? Untuk pergi? Atau untuk membuka semua yang selama ini dikunci rapat? Tiada siapa tahu. Sampul surat itu masih tidak dibuka. Ia tetap di situ menunggu, seperti dirinya. Lampu di ruang tamu perlahan-lahan dipadam. Dalam gelap, hanya cahaya dari luar memantul samar ke siling. Azharina berdiri di jendela, memandang keluar ke jalan yang kosong, di mana hanya bayang-bayang pohon bergoyang dalam gelap. Dari kejauhan, bunyi kereta melintas, lalu senyap kembali. Dan di antara keheningan itu, sesuatu terasa tergantung. Sebuah pertanyaan yang tidak pernah ditanya, atau mungkin sebuah jawaban yang tidak pernah diberikan. Wajahnya tidak berubah, tenang, namun penuh dengan sesuatu yang tidak terucap. Ada kisah yang belum selesai, ada suara yang belum dinyanyikan. Mungkin esok akan ada yang terbuka. Mungkin tidak, atau mungkin memang ada perkara yang ditakdirkan untuk kekal dalam diam. Dan begitulah cerita Azharina berakhir, atau mungkin baru sahaja bermula.